Seorang wanita terpaksa menanggung kerugian apabila telefon bimbitnya dilarikan oleh seorang lelaki. Mengikut maklumat, ketika kejadian mangsa dikatakan sedang leka melayan pelanggan dan tanpa disangka, seorang lelaki menghampiri kaunter dan mengambil telefon bimbit jenis iPhone 13 milik wanita tersebut. Kejadian yang berlaku di Maidin Taman Rinting ini berjaya dirakam melalui sebuah CCTV yang berada di sekitar kawasan tersebut.